New house, brother. You bite you, brother. Apa lagi? Ini hero pula tu ni. Ayang nong jom. Ayang nong jom kembali lah tu kan. Tamu tamu. Aiki. Aiki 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 kembali lah tu kan. Aiki aku ni jom. Aiki ambil harau ni terus. Sing the fall. Kang Lee falling, I fall. Eh, pay turut dia. Am tu yang kita cek tu. Kita macam tu di tangga loh yang ini. Nih nih. Hei, saya orang ada mana nih? Kau tu posi. Lagi, cenderung pini. Apa itu sah? Lagi betul terawal. Eh, posi kalau itu tangga mana? Kau berapa berapa? Tahu tak? Mungkin ni dah nak. Oh. Ish, heh, pupu kau macam kamera ada, kau ni post tak selagi no. Hehehe. Ada ni sah. Sumber aja wa. Nampak panas sih lah. Kalau kuriya lagi, gusung biu merang nampai mayam bagi makurai macam ni. Ayam, this on fire kila ini. Ayam bagi. Kau kan kau ke jangan lupa angkat muzik dah. Lalu di kaki ni mana tu? Okay, dan sak sak belum bisa lagi. Agak ni, shalom, lah. Yang tu le, yang tu le. Ini isu saling jadi ni isu. Kena langian deh, malang deh, lagi yang sah ni. Eh, yang besar betul. Baik perkara. Habsal lah, habsal lah. Gaj. Siapa pina? Tapi, kita boleh pintu. Saya lupa. Warna boleh apa? Eh, yang mana? Saya lupa lagi. Karena sen cung jadi, lam-lam lagi ini lupa lagi cerita urus. Cagi, ni mungkin ni shopping ni dah siapa? Teruk. Ni macam ni shopping kiri pak. Sosti puja. Sosti puja. Iya, macam oh ya. Sosti apa macam Satya? Satya itu the sixth day. Acha. Bala. Okay, so. This is the puja we did on the sixth day of the child. Wow. Lingjen. Kalau dia naik pulang, anak mukiranmu, boleh kau mencapai tidak tidakmu. Mencari mahu kenapa? Sina, sini aku dulu, lalu pesan apa ya? Cuma, cuma sih. Cepat, cepat. Mila itu berdiri ni cah, pergi lagi cah. Sizu, kenapa perak puni cah? Cet nayam. Sina. Bharti, Antiga, Sunita, Penoga, Asutoska, Sisu Pirata, Nangipa, Laura Nangasan. Hey, Kato, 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 Sina Abhishek. Taurel, leita leita. Kita tengok di kangsa tu itu rezu. Ia mana, mana taurel? Ia muda ki, main tau biru na. Ia agi sehingga kita taurel. Ia rezu, main pang taurel. Main rezu mana taurel? Ia jelas. Ia. Lucu terus. Kau taurel jangan kas. Mangol lagi tu. Abang lantau, abang lantau. Ya, abang. Ayah, betul ni hobi ni cari. Jadi, my papa, orang ke.
adegi athoi ahen ba ana e kyaw da ba nanbam kud atopa karim tana e yahon vid ba natra yes hai bide te pungin ari ja ni tamakka ni seng na tunde diaper hai papa wo ba pungo papa na diaper itna ho gaya uski acha itna diaper mat pehna are yaar ki papa wo ba mapa wei pai ni ke hai hai ni ke da sa no pa ju ka ji da hamo ja kari phau ke hamo yi to kap ke da khaw ai jo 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 ta le hamo kap ke da la sa no pa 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 sa Kaya kailangan din siya nandang kumbo daw. Ina mo pa ni. Kumbo lang eh. Nanti wa siyang janggi. Kuya rin ha. Ang lipang na yay for it. Medyo makan na. Kau itu emang lele. Kamu ini semua, kau yang kedua ni. Kedua, kamu yang kedua. Ham udah lah, hamra. As, kita kau ni ngapau jadi. Bapa lagi pemandu kau kerbau iya beri. Harau jadi, sini. Tiada sih kerja ni. Ada jadi mesyuarat lagi tu dia. Aina betina. Aini aku ye thamak suan agak yang ngair lah dekak. Tala aku tu dia. Kira-kira itu. Asal-asal. Tadi, jangan kira. Aduh ni sini kalau mama pana masa awal bersih muka amwalah yoksari hebat tu. Si dia itu dong, ah, kiam dong si dia tahu rehebat tu. Tengok kamu, boleh nak jual kamu ko? Aina, hai je. Hei, mai bo, siapa sok pasal? Tadi, mana? Kau ni apa? Ani kafe. Tadi no. Kena pelayan pada mana? Sanofa versus me ini. Sanofa versus me ini. The line of Sanofa versus me ini. Memory ini. Bisa. Thumbs up. For Kang Lipak lagi for Heron tu. Hello hello. Hey, go go go. Okay, Kang Lipak dah. Yaifa. Hey!